Assalamualaikum Jakob. Waalaikumsalam. Kita bantulah share sat ya. Ya. Kadang cantik. Allahu Akbar. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel Jaka Gaming. So, hari ni saya akan tunjukkan pemanduan kepada hangpa. Sebuah lori lama Volvo muatan low loader. Ada boot kat belakang tau. Boot ke, sampan ke, yang penting sampai ke destinasi. Boot kayu. Jom kita tengok. Eh. Jangan lupa tekan tombol subscribe. Ada cadangan tinggalkan dekat bahagian komen. Selamat menonton. Let's go. Lori apa? Lori Volvo. Abang keluar dulu. Abang keluar dulu, Dek. Abang keluar dulu, Dek. Abang keluar dulu, Dek. Abang keluar dulu, abang keluar dulu. Ah, muatan biasa, muatan biasa. Kita hantar dulu sampan ni, hantar sampan dulu dapat dah. Eh. Hantar sampan dulu dapat ke? Oh, susah bogilnya. Kalau abang kargo tengok saya punya live ni, bang. Saya nak abak ke abang. Abang saya pinjam cermin sana. Pak jalan je, biar pergi ke depan lah geng. Eh, ni pasal pak ni, bantu tengah jalan ni, geram lah. Eh, nak menghalang ke Kuala ni, ke Kuala geng, ke Kuala, ke Kuala. Asal kalau apa nak tanya apa boleh lah, nak pergi Kuala mana? Kuala Langat. Kuala Langat pada. Yang kita nak pergi ni, kita akan ikut highway. Lepas tu kita bawa tour dekat tepi laut ya. Irwan Rose, terima kasih, thank you for the gift, terima kasih, terima kasih. Aisyah Samsudin, thank you notify, terima kasih. Jangan pula dah. Putri Ali, assalamualaikum, waalaikumsalam. Yang baru sampai jangan lupa share tuan-tuan ya. Jangan lupa di-sharekan dahulu geng. Alright, kita akan belok kanan, Mat. Oh, lampu merah. Ah, kita dekat sempang, dekat sempang, dekat sempang eh, dekat sempang. Ah, buat masalah ni okey lagi, tak ada apa-apa lagi. Buat masalah ni tak ada apa-apa lagi. Line clear lagi, line clear dapat tau. Hijau, let's go boss. Lampu hijau boss. Bagi laluan, bagi laluan, bagi laluan. Kakak, hai. Hai Putri. Apa aku Razi? Hai Aisy. Korang balik sekolah? Mana baru balik sekolah? Hai. Salin baju ke? Inilah saya tengah buat kerja ni. Saya buat kerja ni, bawa lori ni. Lepas tu kejap lagi, bila dah hantar ni, dapatlah duit. Bila dapat duit ni, barulah saya boleh pergi tukar cermin ke, pergi repair ke, pergi buat enjin ke, pergi buat apa-apa ke, macam tu. Perhatian, perhatian, perhatian. Abang kargo nak payung telolet panjang satu ni. Kalau masuk kampung, jangan tekan telolet, geng. Eh. Nanti orang baling periuk. Eh. Masuk kampung, jangan tekan telolet. Eh. Apa datang semua, geng. Indah, terima kasih untuk empat bunga rose. Terima kasih. Orang murah rezeki, terima kasih, geng. Eh. Macam yang kita bawa ni, geng. Aman-aman Rasyah, geng. Aman-aman Rasyah ni, geng. Aman-aman Rasyah. Aman-aman Rasyah, geng. Abang cakap, Abang Ju tak bawa lori ke? Abang Ju bawa. Abang Ju polis lah, geng. Melaka United geng eh. Banyak bola. Bola dah start ni tuan-tuan. So bah-bah bola pun dah mula banyak geng eh. Bah-bah bola pun dah mula banyak atas jalan ni geng. Bola dah mula start ni. Nampak Bah Pinang pun dah bergerak keluar. Bah Pinang Pulau Pinang. Allah. Dia bantulah share sat geng yang dekat Facebook geng eh. Kadang cantik. Allah Akbar. Kadang imut. Kadang-kadang. No. Kadang-kadang cantik. Kadang imut. Ambil hang. Kadang cantik. Kadang imut. Tak rasa lah. Kadang cantik, kadang imut, kadang sat langgar, langgar. Bah sat nak, stand by sat, lambat sikit, sabar, stand by sat. Kadang cantik, kadang imut. Oh, ada baru makan nuri lah. Kita nak pergi pergi laut ni, nak pergi laut ni, nak pergi laut ni, nak pergi laut ni, eh. Tuan. Hari ni kita bawa lori Volvo, geng. Volvo lama dan juga muatan low loader dengan ada bootnya kat belakang. Ramai, oh, ramai tak jalan, eh. Ramai, eh. Hei, hey, ya Allah, palu. Hei, ah tadi tu. Astagfirullahaladzim, bau aku nak tegur eh. Terima kasih, thank you mama, thank you for the rendangnya. Terima kasih, you guys boleh follow geng, follow mama geng. Hati-hati buat sahabat-sahabat semua. Arah utara eh, arah utara kenderaan banyak tak berhenti saat arah utara dapat. Selamat datang ke semua geng eh. Malah dubbing kartun bukan.
pelan-pelan, biji sikit, tak apa, faham, tak ada masalah eh. Biji sikit tak ada masalah, jangan datang eh. Lagu ke Besta Boy tu, apa tu lagu apa tu? Oh, jalan jam pula dah. Bertambah dan bersabar semua. Mas Mahal juga bertambah tu. Presiden Mat. What? Selerok ni. Ah, hati-hati noh, hati-hati bagi tahu depa semua. Jalan Kampung Paya ni, jalan Kampung Paya. Dua biji jatuh ni, dua biji. Geng-geng kita ni. Ah, yang bawa tu bawa pergi hospital dah, bawa pergi hospital dah dapat dah. Selerok tapi ni, selerok ni dapat, hati-hati semua. Bawa bot. Eh, bawa lori, lori yang bawa bot geng eh. Apa nama game ni? Euro Truck Simulator geng. Nampak tak geng eh? Dengan bot ni sana jabatan pula pindah kabang. Betul. Wah, banyak orang. Adik-beradik lah, adik-beradik dia, adik-beradik kawan tu. Tapi isi minyak tu, lepas tu kita bawa turun bot kita dekat laut, geng. Laut kat belakang tu, macam dengan pulau lah eh. Sebab tadi ada lah geng saya pergi, geng. Geng saya dah pergi dah. Oh, nak masuk Petronas ni, geng. Ayo, luang sabar. Bagi laluan sah, bagi laluan sah. Kakak saya hantar gambar kat Telegram je kak. Wow, banyak. Alhamdulillah, jangan tanah lembut eh. Jangan tanah lembut ni. Ni lembut ni geng, lembut ni. Kita akan masuk ni geng. Oi, pelan-pelan cuy. Apa ke ni? Tenggelam ni mat, tenggelam ah. Oh, kakak ambil rim, kakak ambil geng eh. We'll be right back.